Okey, bismillah. Assalamualaikum. Kita sambung pada sesi yang terakhir Ustaz untuk siri inilah. Okey, jadi Ustaz, dalam bulan Ramadan, pelbagai polemiklah berlaku kan. Betul. Selain daripada puasa tadi, polemik paling besar puasalah, saya rasa puasa. Di antara polemik dalam berpuasa ini, adakah, mengenai kebanyakan mengenai sah atau tidaklah. Okey, mungkin polemik pertama, banyak polemik tapi saya ambil beberapa polemik yang menjadi kelazimanlah yang dekat dengan kita. Pertama, adakah sah puasa seseorang yang kerjaan sepanjang hari, start daripada lepas sahur sampai mau buka, tidur saja? Itu satu. Kedua, sahkah juga puasa seseorang, common lah mungkin kawasan studio kita UMS kan, jadi saya ambil isu yang dekat dengan UMS. Malam tu dia mimpi basah, lelaki atau perempuan. Jadi jam 1 pagi baru ada, jam 1 tengah hari baru ada air. Jadi sahkah puasanya tu Ustaz? Itu dulu Ustaz, silakan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Yang pertamanya orang yang berpuasa tapi kerjanya tidurlah. Ya. Jadi berbalik kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mafhumnya, berapa ramai orang yang berpuasa tetapi tidak mendapatkan apa daripada puasanya melainkan lapar dan dahaga. Apa maknanya? Maknanya di situ adalah orang yang berpuasa itu contohnya macam orang tadilah, dia Tidur. tidur Tapi sepanjang Ustaz, hari. tidur tu kan zikir. Itu dalilnya Ustaz. Tapi yang dimaksudkan dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidurnya pun berzikir, bukan bermakna dia tidur sepanjang hari. Oh. Maknanya tidur Rasulullah itu pun kan sebenarnya dia beribadah. Maknanya tidurnya sekejap kan, tapi bangunnya lama. Tapi kita ni Sikit-sikit. mafhum mukhalafah kan, contohnya banyak kita mafhum mukhalafah ni, contohnya kahwin 2, 3, 4 kan. Ya. Jadi orang merasa kahwin 2, 3, 4 ni berdasarkan Quran, tapi sebenarnya tidak. Yang sebenarnya maksudnya 2, 3, 4 ni bagi yang berkemampuan. Tapi hari ini orang yang tidak mampu kahwin juga 2, 3, 4 kan. Jadi seolah-olah mengamalkan ibadah ataupun sunnah ni bukan mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi mengikut nafsu. Guru mursyid tidak ada. Tidak ada guru kan, tidak sekolah kan. Tapi kalau sekolah tu pasti dia tahu, tidak betul nih kan. Ya. Anak-anak kita kecil pun kalau yang sudah sekolah ni, kalau benda tidak betul pun dia tegur adik-adiknya kan, sebab di sekolah dia ajar. Betul Ustaz. Jadi begitu juga kita bila mana masuk kepada madrasah Ramadan ni, kalau kita sekolah maka kita pasti tidak akan tidur sepanjang hari lah. Tapi kalau kita tidur tu itu something wrong lah kan, sama dan tak. Maksudnya dia belum mencapai puasa berkualiti lagi lah. Memang tidak ada kualiti sudah. Sehingga sampai- kan dia puasa tu, puasanya adalah lapar dan dahaga saja. Tidak ada pahala pun tidak dapat kan. Tapi mau kira sah tu sah selagi dia tidak melakukan perkara yang membatalkan puasa. Sah. Contoh perkara yang membatalkan puasa Ustaz? Contohnya minum dengan sengaja, makan dengan sengaja kan, ataupun melakukan hubungan suami isteri pada bulan Ramadan, betul lah. Di siang hari. Di siang hari kan. Okey. Dan seterusnya, soalan kedua tu Ustaz. Macam mana pula? Berkenaan dengan apa tadi ya? Konteks UMS, saya ambil isu konteks UMS. Yang bukan konteks UMS, dia sebenarnya konteks KK sebenarnya, dia yang lebih layaknya lah. Subuh tadi dia mau mandi wajib sebelum subuh, tapi tidak ada air. Jadi jam 1 tengah hari baru ada air. Jadi sahkah puasa? Kalau dalam itulah dia berbalik kepada niat tadi puasa tu. Itu kalau kita tengok dalam mazhab 4 mazhab pun kan, khususnya dalam mazhab Imam Syafi'i, kita disunatkan berniat puasa tu untuk sebulan, dan selepas kita tarawih itu biasa kita sudah niat. Niat sebulan dan mempertaruhinya setiap Jadi hari. tidakkanlah kita orang bilang mimpi basah tu sebelum tarawih lagi kan. Ataupun selepas tarawih kan. Jadi itu pentingnya dalam kita bulan Ramadan ni beribadah tu kan, ikut sudah dia punya susunan. Tapi bila kita melangkaui, kita tidak pergi tarawih, kita tidak semua, jadi banyak kita terlepas. Terutamanya niat puasa tu. Kan kita lepas tarawih itu kita sudah ada niat puasa. Kenapa kita niat lepas tarawih itu? Sebab memang itu amalan yang dianjurkan dikatakan dalam mazhab Imam Syafi'i. Ingat mengingati. Jadi hatta kalau besok pagi, macam kes tadi kita mimpi basah dan apa semua tidak ada air tu, puasa kita sudah sah. Sebab sudah niat awal.
Oh, sebelum berlakunya itu. jadi puasa saya itu macam mana, Ustaz? Sebab saya baru mandi wajib jam 1. Enggak menjadi masalah. Yang pentingnya niatnya tadi itu sudah terlaksana sebelum berlaku, apa, mimpi basah apa semua Kalau kan. dia tinggal 5 menit lagi, terlampau pula. Mhm, Kalau tinggal 1 jam, dia baru dia ingat, "Alamak, belum aku mandi wajib." tidak jadi masalah. Sebab dia sudah berniat puasa. Puasa Ada tetap sah lah. iya, Puasa tetap sah. iya, tapi mandi wajib itu sekiranya sudah ada air baru mandi, kan itu tidak menjadi masalah. Oh, maksudnya Heeh, contoh dia tinggal 2 jam lagi mau buka baru ada air. sampai contoh dia ndak dapat sholat semua kan, dia boleh qada kalau ada daruratnya. Mhm, Dalam istilah fikahnya ad-daruratu bihul mahdzurah. Apa maksudnya? Satu keadaan darurat itu dibenarkan apabila berlaku satu keuzuranlah. Eee, contohnya tiada air, bersuci tadi. nah, kalau begitu pun kita boleh ada tayamum dan sebagainya kan, Oh, untuk paham. melaksanakan sholat. Jadi dibenarkanlah. Ada Betul, tidak menjadi mungkin masalah. 2, saya rasa 2 soalan itu paling dekat lah. Mmm, Sebab soalan lain kurang juga. mhm, Dan oke, kalau berdasarkan pengalaman Ustadz lah, Ustadz mungkin ada pengalaman-pengalaman sendiri kan. mhm, Kalau Ustadz lihat, kita mau berbuka puasa nih kan, kita mhm, mau buka puasa, bila menuju buka puasa tuh, mhm, di situ luar biasa tuh Ustadz. mhm. Ada yang membeli macam-macam sampai menyebabkan pembaziran. Jadi apa tips Ustadz untuk kita mau buka puasa, jadi apa tipsnya supaya kita untuk elak pembaziran tadi? Kita kekang hawa nafsu kita mau makan macam-macam tuh. Jadi apa tipsnya? Ada tips nggak Ustadz? Banyak. Itulah kalau Ustaz ini dia akan balik kita di sekolah mana, kan. Sebab kenapa Ustaz cakap begitu, kan coba kita tengok anak-anak ni ada yang daripada sekolah, eee, yang mungkin dia mewah kan. Jadi bila dia terbawa-bawa dengan keadaan mewah tu, kan. Jadi dia masuk universiti Ramadan ni pun dia bermewah-mewah juga kan. Makan sembarang, bazir. Ataupun membazirlah dan sebagainya lah kan. Nah, kalau daripada sekolah yang orang bilang, cukup-cukup makan mungkin sediakan contoh kalau sekolah anak kita tu ada, ya, yang cukup-cukup kan. Maka bila dia masuk kepada universiti Ramadan ni, dia pun maknanya dia sudah terlatih. Ya, Sebenarnya bila kita masuk Ramadan ni dia banyak bergantung dengan kehidupan kita sebelum rutin, Ramadan tadi itu. 365 hari. Tapi yang peliknya apabila masuk ke bulan Ramadan ni, kalau kita terkeluar daripada rutin tu maknanya satu hari kita makan ini kan, kita boleh ada mau qada dan sebagainya tu, itu yang menjadi biasanya itulah kan perubahan apa ni, rutin makan apabila masuk bulan Ramadan. Dia mau qada contohnya, kan dia ada makan tengah hari Mau sarapan ganti. kan, jadi dia ambil semua 4 tu kan, sebab ndak makan kan. Jadi okey, contohnya, 3 mil lah ambillah kan, ataupun 2 lah. Jadi dia cuba qada kan, makannya tadi itu, yang pada akhirnya membawa kepada pembaziran, ndak boleh habis dan sebagainya, buang kan. Ya. Dan ternyata kalau kita tengok dalam berita-berita pun, pembaziran dalam bulan Ramadan ini sampai mencecah jutaan ringgit. Jadi apa sebenarnya nasihat Ustadz untuk orang yang golongan Heeh. membazir? Jadi susah sebenarnya untuk kita ni kan, dia berbalik kepada tadi kita punya Nasihat ringkas lah Ustadz. kekuatan dalaman tadi itulah. Maknanya, kalau Ustaz sendiri kan, kita kena banyak ingat Allah lah. Maknanya ingat Allah nanti berbalik kepada berzikir tadi. Kenapa? Kalau kita tengok para nabi, para ulama terdahulu, dorang kalau mau, eee, apa ni, mengekang diri dorang daripada makan ataupun minum kan, dorang akan cuba berpuasa. Jadi tapi puasa dorang tu banyak jenis dia. Ada yang sampai 3 hari ndak bercakap. Heeh, Usah menahan heeh, menahan perkataan tuh Ustadz, bukan heeh. lagi lapar dan Nah, dahaga. supaya dia boleh berzikir tadi tu, kan. Oh, Ada pula kalau para alim ulama ni dia 1 hari 1 kali saja makan. Kenapa? Supaya dia boleh fokus dalam penulisan dia, dalam menyumbangkan ilmu, ya kan. betul betul. Jadi itu kalau kita tengok para alim ulama ni dorang sekolah dorang dari mana kalau kita tengok. Ada yang daripada, Azhar, ada yang daripada contoh Madinah. Jadi itu sebenarnya sekolah-sekolah di mana tempat kita belajar tu akan membawa kita tadi. Sebab di sana ada guru kita yang mengajar kita, kan. Pembimbing lah. Contoh kalau dalam UMS ni kan, orang yang di Fakulti Sains Pemakanan, mesti dorang akan belajar diet pemakanan. Jadi kalau dorang langgar sendiri ilmu dorang kan itu sesuatu yang
Pecah amanah lah. Bukan, macam tidak Jang sepatutnya. janggal. Contoh seperti seorang ustaz, tapi enggak macam ustaz juga kan. Jadi itu yang jadi persoalan tadi itu berbalik kepada dia punya pribadi tadi itulah. Mungkin Ustaz, kita akan bergerak ke sebagai penutup lah kan Ustaz. Hmm. Suka saya dengar tadi Ustaz bila sebut pasal ketertiban, amalan rutin dalam harian dalam bulan Ramadan. Hmm. Dia dipengaruhi oleh amalan rutin kita sebelum ni lah. Hmm. Jadi mungkin Ustaz Ustaz sebut tadi ada pasal tarekat kan. Saya ada jumpa dalam sebuah tarekat. Tarekat dipanggil Ahmadiyah Muhammadiyah lah. Dia Hmm. mention situ ada amalan Hmm. mutasabib. Mutasabib ni amalan untuk pemula kan. Hmm. Orang yang free banyak masa. Orang yang mutasabib ni biasanya orang yang sibuk. Hmm. Dan mutajarid ni golongan yang sibuk lah. Free. Hmm. Jadi amalan orang yang masanya lebih lapang ni lebih banyak. Betul. Jadi apa pula nasihat Ustaz? Apa tips ataupun amalan-amalan yang Ustaz mungkin boleh cadangkan yang ringan-ringan kepada kita ni semua yang sibuk ni. Mungkin pagi dia kerja, malam solat tarawih. Jadi setidak-tidaknya dalam bulan Ramadan ni dia mendapat puasa limpahan puasa tu yang berkesan lah. Jadi mungkin ada amalan-amalan yang ringan, mudah, ringkas gitu. Sebenarnya kalau berbalik Bermula daripada subuh sampai ke tidur balik. Tidur. Tiada ada paling ringan amalan sebenarnya yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan? Kenapa? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mau puasa yang tinggi darjatnya adalah puasa yang di dalamnya kamu memperbanyakkan zikir. Macam mana tuh? Contohnya kita driving, kita berzikir, kan? Kita bekerja pun berzikir. Zikir ni dia ada dua. Bukan hanya dengan duduk kita boleh berzikir. Kan biasa kita lepas solat itu kita punya tafsiran zikir. Ya. Ada orang dia berzikir setiap masa. Mana zikir setiap masa tu di hati kolbunya ni dia ingat. Contoh macam kita kalau sibuk kerja, jadi kepala kita, ingatan kita tu kepada kerja. Apabila sampai kita solat tu, pun kerja pun ikut, kan? Macam mana aku mau kasih selesai ni kan? Betul. Maknanya zikirnya tu adalah kerjanya sudah. Jadi itu kita hanya kebalikkan kepada mengingat Allah. Sebab kalau kita mengingat Allah ni, pastinya Allah yang menentukan segala-galanya, kan? Hatta yang kerja ni pun Allah yang bagi kita kan? Betul. Hatta kita boleh ada kekuatan buat kerja ni Allah yang bagi. Cuma kadang-kadang kita ni terleka ataupun terpengaruh dengan kerja kita tu sehingga akan lupa Allah. Okay. Jadi itu saja yang perlu di-adjust. Adjust tu di bulan Ramadan ni kasih terbalik tadi tu. Banyak yang mengingati Allah. Utamakan Allah dan urusannya. Kalau macam amalan-amalan lah mungkin orang biasa lepas subuh baca Quran, lepas maghrib baca Quran. Betul. Amalan tambahan lagi Ustaz? Kalau Ustaz sendirilah dalam bulan Ramadan ni 3 kita kena jaga. Apa tu Ustaz? Apa 3 pertama adalah kita punya zikir. Pasti kita ke mana-mana ada tasbih kan, ada alat bantu mengingat Allah lah. Tasbih kan? Kita ni banyak alat bantu, telefon kan. Kalau kereta mau pergi mana semua ada alat bantu. Tapi mengingat Allah tidak perlu. Kenapa pula kan? Lebih-lebih lagi perlu sebab kita selalu lupa Allah kan. Itu satu kan. Tasbih lah, tasbih apa? Tasbih digital kah? Yang Dua-dua. Mana-mana yang memudahkan. Sebab biasa tasbih yang biasa ni kita guna kalau pas solat kan. Digital ni kita guna untuk sepanjang 24 jam. Sebab kadang-kadang kita mau tahu berapa sudah aku zikir ni kan. Betul. Dan yang keduanya solat-solat sunat. Jadi sinilah yang akan menilai kita sekolah mana kita. Kan? Kalau dalam macam sekolah Ustaz sendirilah, Tarekat Qadariyah Naqsabandiyah, kita punya amalia tu bermula daripada 2 pagi sampai kepada Isyak tadi itu. Jadi hitungan kalau ibadah sunat yang dikerjakan sebanyak 108 rakaat satu hari. InsyaAllah. Kenapa? Sebab qiyamul lailnya ada kan, solat-solat sunatnya kita dibimbing oleh guru. Guru tu dapat daripada mana? Pasti daripada gurunya sampai kepada Rasulullah SAW. Jadi amalan-amalan seperti ini diwarisi oleh para alim ulama. Itu kata Rasulullah SAW, al-ulama warasatul anbiya. Ulama ni pewaris Nabi. Jadi bila kata Rasulullah begitu, kita ikut para alim ulama yang muktabar, yang betul-betul ikut Quran sunnah lah, jangan yang sesat lah. Jadi amalan solat sunat ni penting, khususnya solat sunat tarawih. Jadi bagi orang yang biasa menjaga solat qabliyah ba'diyahnya sebelum Ramadan, maka dia akan berat untuk melaksanakan solat sunat tarawih. Kenapa? Kalau dihitung solat sunat qabliyah ba'diyah itu semua kan 18 rakaat.
18 rakaat semua kalau kita hitung kan. Dan itu tidak termasuk sebelum maghrib. Iya, kalau dicampur semua, hitungannya kan sebenarnya macam sholat sunat tarawih. Jadi kalau orang yang biasa menjaga qobliyah ba'diyahnya, bila masuk Ramadan, 20 rakaat itu tidak ada masalah. Tapi kalau orang tidak konsisten jaga itu, bila ini masalah Betul. temanya itu. Bila Ustaz selalu tekan-tekankan pula pasal kepentingan guru sampai kepada Rasulullah ini, saya teringat betul kan saya Ustaz, Iya, kalau Ustaz ingat ayat Qur'annya mungkin Ustaz boleh bacakan. betul. Saya ada baca dalam satu buku yang dikarang oleh Said Muhammad Usman Al-Mirghani. Mhm, Tajuknya pasal wasithah. Dia ada sebut situ mengenai satu ayat Quran yang di mana Allah suruh kita cari wasithah untuk menuju kepada Dia. mhm, Dan wasithah kita ini adalah Rasulullah. mhm, Dan untuk mencapai Rasulullah itu kita perlu ada wasithah lagi. mhm. Ada ayat Quran Ustaz. Ustaz ingat ayat Quran Ustaz? Iya. Yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya ayyuhalladzina amanu Saya. ibtaghu ilaihil wasilah Ah, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Maksudnya wahai orang-orang beriman, carilah ah, wasilah. wasilah jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan kamu bersungguh di dalamnya, niscaya kamu akan berjaya kata Ah, Allah Subhanahu wa taala betul kan. betul. Maksudnya kita perlu satu orang untuk memandu kita kan. Iya, Sebab untuk kita memahami Quran Sunnah secara terus nih, kita tidak mampu Ustaz. sebab sudah Rasulullah cakap kan ulama itu pewaris Nabi. Ya. Sebab kita tidak mampu sampai kepada Nabi, tidak pernah jumpa kan. Jadi kesimpulannya Ustaz, untuk kita mempunyai, mungkin saya buat kesimpulan Kesimpulan. sebelum Ustaz buat kesimpulan lah kan. Mhm, Mungkin kesimpulannya, untuk kita, tajuk kita mengenai puasa yang berkualiti. Untuk kita betul. mendapatkan puasa yang berkualiti ini, mau atau tidak kita perlukan kepada seorang guru lah untuk membimbing kita, untuk menilai, buat audit lah kan kira. Betul. Audit amalan-amalan kita, puasa ini oke kah? Amalan ini oke kah sepanjang berpuasa? Betul. Jadi itu yang saya dapat simpulkan lah untuk kali ini. Jadi Ustaz, penggulungan untuk terakhir Ustaz, sebelum kita tutup sisi kita pada hari ini. Mhm. Jadi kesimpulannya dalam puasa yang berkualiti adalah puasa yang sebenarnya mudah saja, tapi kita yang menyusahkanlah kan. Adalah puasa yang di dalamnya kamu memperbanyakkan zikrullah. Cuma kadang-kadang dalam memperbanyak zikrullah ni kita ndak ada panduan kan, kadang-kadang tengok buku saja kan, ChatGPT. ChatGPT kah dan sebagainya kan. Jadi ini satu perkara yang merugikanlah kan. Sebab benda ni dibuat tanpa berguru kan, macam kitalah belajar matematik tanpa berguru, pada akhirnya akan eee, membawa sesuatu yang tidak benarlah kan, ataupun terkeluar daripada yang sebenarnya. Jadi begitu juga dengan kita melakukan solat-solat sunat tadi itu. Kadang-kadang kita ni berapa aku mau buat ni ya, solat sunat duha berapa kan. Jadi kadang-kadang kalau ndak ada panduan sampai itu buat sampai 20. Salah kan. Walaupun bagus kan tapi ndak mengikut sunnah sudah keluar daripada kan. Berlebih-lebihan macam puasa tadi kan mau sampai berapa 13 jam kan. Jadi pada akhirnya jadi dia rasa bagus tapi sebenarnya salah kan. Jadi itu kepentingan guru tadi itulah supaya ada membimbing dan ada garis panduan tadi supaya kita tidak terkeluar. Begitu juga yang terakhirnya adalah Al-Quran. Nah, Al-Quran ini penting karena di dalam bulan Ramadan ini adalah syahrul Quran kan. Jadi kita kena banyak membaca Al-Quran. Jadi kalau tips dia membaca Quran ni jangan kita kira-kira dia punya Muka surat. muka surat ataupun juzuk. Baca saja, baca baca baca. Macam contoh kalau kita baca novel, kita baca buku, pernah berapa lagi page aku kena baca ni mana ada. Kan sedar-sedar, habis sudah. Lepas tu ulang pula tu kan 2 kali novel Khataman cinta gitu kan. lah. 2 kali bayangkan. Al-Quran bila kita baca, berapa lagi ni kan. Kita berkira-kira muka surat. Pada akhirnya ndak habis kan. Tapi novel kita ndak berkira muka surat. Ndak disuruh apa pun kita tetap habis kan. Jadi itu yang perlu kadang-kadang mindset kita tu kita kena ubah bulan Ramadan ni. Kan sebenarnya kita sudah ada kemampuan, kita ada sudah teknik tu kan, cuma kita salah guna. Contohnya baca Quran kan, tapi kita guna untuk baca novel kan. Kita punya kebolehan tu sampai tidak sedar sudah berapa jam kita baca, sampai menangis semua tu kan. Sebenarnya itu teknik yang patut digunakan untuk membaca Quran kan. Kalau novel kita boleh menangis, kan Quran tak boleh kan. Betul Ustaz. Kenapa kita boleh menangis? Sebab kita faham. Kalau itu menjadi masalah maka kita selesaikan dengan kefahaman tadi itu, menghayati, Tadabbur. tadabbur dan sebagainya. Kan supaya
kita semakin menjadi hamba yang bertakwa kepada Allah SWT lah. Itu matlamat dia dalam bulan puasa ni. InsyaAllah. Jadi kita harapkan apa yang dikongsikan oleh Ustaz ni sangat bermanfaat sebenarnya kalau kita cuba fahami, selami satu persatu, catat satu persatu, dan insyaAllah dia akan membantu kita dan menyedarkan kita bahawa pentingnya supervisor untuk memastikan puasa yang berkualiti. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada para penonton sekalian yang bersama-sama dalam rakaman ini, dalam tontonan ini. Saya harapkan semoga yang baik tu kita manfaatkan bersama, dan sepanjang kesilapan, terkhilaf tu adalah berlaku atas kelemahan saya sendiri. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz.